hati-hati ya. Woi, hatiku di dada lah. Woi, ya, hatiku di dada. Boleh Liles-Liles main game. Serolonnya. Itulah, Bella pun rasa macam itulah. Nanti bolehlah praktis menyanyi dengan tenang. Main bola sampai senja. Wah. Main-main dengan Ciki. Miau. Eh, kejap. Bukankah kita kena ambil kad laporan? Kelas, hari ini cikgu akan edarkan keputusan ujian mingguan kamu minggu lepas, ya? Tolong edarkan untuk cikgu, ya? Ah, lagi satu, ya? Kad laporan kali ini kena diambil oleh ibu bapa ataupun penjaga. Cikgu, boleh tak saya bawa Ciki, kucing sayangan saya? Sebab dia tu dah macam keluarga dah. Lagipun dia sayanglah saya pun sayang dia. Dah macam family, terdekat dah pun. Ciko, kan cikgu dah cakap tadi, yang kena datang ambil kad laporan adalah ibu ataupun bapa awak ataupun penjaga awak. Contohnya, abang ke, kakak ke ataupun saudara mara yang terdekat. Haiwan tak boleh ya, minta maaf. Macam mana kunci kereta ni boleh ada dalam peti ais? Oh, kunci kereta. Rasanya mama kot masuk dalam tu sebab mama kadang-kadang dia nampak kunci tu macam kacang ke biskut ke. Tu masuk dalam peti ais. Mama? Mama. Pelik. Hei, mama kau ni pun. Prim. Ha! Bukankah hari ni ayah patut pergi sekolah ambil kad laporan je kan? Oh, hari ni ke? Oh. Hari ni ya. Tapi kan dah tua dah ya, tak ingat dah benda tu. Misi Haikal berjaya. Ya, Haikal. Plan B siap. Tadi ayah awak telefon cikgu. Dia kata dia tak... Oh, ya. Ayah baru saya perasan yang ayah saya sebenarnya dia cakap yang dia tak jadi datang sebab dia busy sangat cikgu. Jadi saya cakap cikgu ni minta maaf lah dekat ayah saya tu sebab dia memang tak dapat datang sangat hari ni. Taklah Haikal. Ayah awak telefon cikgu. Dia kata tayar kereta dia pancit tapi dia akan datang juga jumpa cikgu. Baguslah ayah awak tu kan. Dia memang seorang ayah yang prihatin tentang pelajaran anak-anak. Beruntunglah awak, ya. Cikgu pergi dulu, ya. Pergi dulu. Beruntung saya dapat ayah macam tu. Hello. Hello, ya. Haikal. Hello, Cik Norman. Ini Cikgu Diana. Cikgu Diana. Oh, ya. Yeah. Cikgu Haikal, ya. Yeah. Minta maaf, Cikgu. Saya sebenarnya tengah tukar tayar ni. Sekejap lagi saya sampai. Oh, tak apa, Cik Norman. Tak apa. Sebab Encik Norman tak payah datang hari ini. Eh, tak apa. Saya memang dah separuh jalan pun. Sekejap lagi saya sampai, ya. Alah, ayah tak datanglah. Encik Norman. Tak apa. Saya memang nak pergi sana, cikgu. Cikgu tunggu kejap. Sekejap je. Saya... Baik, Cik Norman. Ih, rosak program ayah ni. Kau kenapa kat sini? Nanti Mami tahu saya di sini lah. Oh, ni paling. Kenapa? Mami datang ambil report card lah. Okey. Jom lah. Kita nak menunjukkan ni. Situ. Cepat. Thank you.
Mami kau nampak. Tempat lain lah, tempat lain lah. Cik Norman, Cik Norman boleh tengok sini markah anak Cik Norman. Tengok ni, markah dia semua kurang memberangsangkan. Saya rasa dia ni kalau tengok dari segi pemerhatian saya, dia kurang bagi tumpuan dalam kelas. Banyak main, suka bersukan. Walaupun sebenarnya dia keinginan nak belajar tu, cuma dia terlalu banyak sangat aktiviti main bola sepak lah, sepak takraw lah, macam-macam. Mana Haikal? Haikal? Haikal! Missy? Missy? Missy, duduk sini. Duduk, duduk, duduk. Cuba Haikal tengok macam mana keputusan Haikal sekarang ni. Pokat. Abai! Kelas, jadikanlah Chico sebagai pelajar contoh. Chico lah yang paling baik. Chico lah yang paling rajin. Chico lah yang paling sopan. Chico lah yang paling comel. Pencapaian perlu diperbaiki. Perlu tambahkan usaha dan kurangkan berangan. Ya, Chico. Tapi awak jangan putus asa. Mak awak tak dapat datang, kan? Jadi, bawa balik kad laporan ni untuk mak awak tanda tangan, ya? Mak kena tanda tangan? Maksudnya, mak kena bacalah semua yang cikgu tulis. Maksudnya? Ya, Chico. Maksudnya, mak awak kena tanda tangan kad laporan ni dan baca semua apa yang cikgu tulis. Kelas, siapa yang bawa pulang kad laporan untuk ditandatangani, sila hantar semula kepada saya sekarang. Kenapa kad laporan awak ni macam kena cakar kucing? Oh, yang itu sebenarnya mak saya asal kucing. Lama yang kucing. Tanda tangan macam tu, tertapak kaki kucing. Chico, baik awak cakap dengan saya betul-betul. Siapa yang tanda tangan kad laporan awak ni? Minta maaf, cikgu. Sorry, sorry. Kiki yang tanda tangan. Kelas! Sebagai satu pengajaran, dengar sini semua. Pertama sekali, jangan menipu. Awak semua kena berani berhadapan dengan ibu bapa secara jujur. Ingat, mungkin hari ini awak gagal. Tapi pada masa akan datang, awak tak tahu lagi kalau awak boleh berjaya. Kalau awak berusaha dengan lebih gigih, jadi tingkatkan usaha. Usaha itu tangga kejayaan. Tapi cikgu, kalau kita dah berusaha sebaik mungkin, kena marah juga macam mana? Tak apa, Alisha. Awak cuma dapat satu B je. Nanti saya cakap dengan ayah awak, ya? Ha, alah cikgu, apa saya dapat satu je? Dapatlah dua ke, tiga, semua ke? Ha, lagi senang ke? Macam saya lah. The only one, just one thing. Thank you.
apa-apa. Ada satu biji.